Assalamualaikum, Sabtang. Okey, nak tanya dengan korang Korang kalau tengah-tengah malam kan, kedai dah tutup, kalau rasa macam pedih hulu hati tu, rasa macam batuk, ubat tak ada. Apa yang korang buat? Ni aku nak kongsi sikit lah. Kalau rasa pedih hulu hati tu kan, benda ni ada kat dapur je, benda ni. Lada hitam. Ambil dalam 2-3 biji, korang kunyah. Korang kunyah. Makan. InsyaAllah pedih hulu hati tu hilang. Sama juga dengan batuk. Batuk pun boleh guna juga lada hitam ni. Ni kalau kat rumah korang tak ada lah ubat kan, macam tengah malam tiba-tiba kena kan, boleh cuba ni. InsyaAllah dia akan lega. Korang cuba lah benda ni. Terbaik. Cuba tau, yang tak cuba. Lada hitam.